Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita semasa bersama saya Nurul Zahira Razi. Runtuhan terowong 2 ECRL yang berada 13 meter bawah lebuh raya Kuala Lumpur Karak yang mendap baru-baru ini siap dibaik pulih. Menteri Pengangkutan Anthony Luke memaklumkan perincian mengenai runtuhan terowong berkenaan akan dimaklumkan pihak Malaysia Railings Yang Berhad MRL dalam masa terdekat. Jelas beliau, runtuhan terowong bawah tanah bagi projek ECRL di sekitar Bentong tidak menjejaskan kemajuan pembinaan projek mega berkenaan. Mahkamah Tinggi Aikeroh Melaka melepas dan membebaskan empat lelaki dan seorang wanita daripada tuduhan memiliki serta mengedar dadah 5 tahun lalu. Hakim Muhammad Razie Abdul Hamid membuat keputusan itu selepas pihak pendakwaan gagal membuktikan kes prima facie terhadap kelima-lima tertuduh. Mahkamah mendapati tiada keterangan jelas daripada pihak pendakwaan untuk menyokong dapatan mereka mengenai keberadaan tertuduh di meja kopi di mana dadah berkenaan ditemukan. Mereka dituduh melakukan kesalahan itu di sebuah rumah di Jalan Semabuk pada Mac 2018. Seorang pembonceng motosikal maut dalam kemalangan di Jalan Kuala Baram Bypass Miri semalam. Ketua Polis Daerah Miri, ACP Alexander Nagachabu mengesahkan insiden berlaku apabila motosikal dinaiki mangsa dilanggar sebuah kenderaan dari arah belakang. Ia mengakibatkan mangsa lelaki berusia 57 tahun cedera di kepala kemudian meninggal dunia di lokasi kejadian. Penunggang motosikal remaja lelaki 17 tahun cedera di bahagian muka dan kaki. Kes disiasat bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Menjelang hari penamaan calon PRU DUN ke-15 dan PRK Parlimen Kuala Terengganu Sabtu ini, SPR mengingatkan setiap calon mengisi borang dan membuat semakan awal dengan pejabat pilihan raya negeri sebelum hari penamaan. Juga membuat pembayaran deposit lebih awal dan resitnya dibawa semasa hari penamaan. Kertas penamaan calon boleh diserah kepada pegawai pengurus mulai 9 pagi hingga 10 pagi di 173 pusat penamaan. Penggunaan semua jenis alat muzik atau pembesar suara bagi tujuan dakwah politik tidak dibenarkan sepanjang proses penamaan. Orang awam termasuk penyokong dilarang menunggu atau berada dalam radius 50 meter dari sempadan pusat penamaan. Patuhi peraturan dan arahan pihak berkuasa demi keselamatan dan kelancaran. Luar negara, 3 maut dalam kebakaran hutan yang terus marak di seluruh Greece. Seorang wanita ditemukan meninggal dunia dalam sebuah trailer berhampiran Volos, lokasi kebakaran besar berlaku semalam. Suami mangsa pula cedera parah. Dalam pada itu, seorang pengembala berusia 45 tahun dijumpai maut selepas mangsa bersama abangnya bertungkus lumus memindahkan haiwan ternakannya ke tempat selamat. Satu lagi mayat ditemukan berhampiran pusat peranginan tepi laut Christos di Pulau Evia. 594 kebakaran hutan berlaku di seluruh Greece dalam tempoh 10 hari lalu. 61 daripadanya berlaku semalam. Amerika Syarikat menggesa Presiden Niger Mohamed Bazoum yang ditahan tentera segera dibebaskan. Setiausaha negara Amerika Syarikat Anthony Blinken berkata beliau telah bercakap dengan Bazoum awal pagi tadi. Blinken menyuarakan pendirian jelas Amerika menyokong Bazoum yang dipilih sebagai Presiden Niger menerusi proses demokrasi. Amerika akan terus berhubung rapat dengan kerajaan Niger serta pemimpin serantau dan global berhubung insiden tersebut hingga ia selesai dengan aman. Bazoum ditahan tentera di Istana Presiden semalam. Beberapa jam selepas penahanan, sekumpulan tentera membuat kenyataan di televisyen mendakwa Bazoum telah disingkirkan daripada jawatannya. Kesatuan Afrika dan Blok Serantau Afrika Barat ECOWAS mengutuk tindakan tentera dengan menyifatkannya sebagai cubaan rampasan kuasa. Baik saudara, berita semasa berakhir di sini. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan. Assalamualaikum.